kunci pula pagar masjid ni. Assalamualaikum. Cik, encik buat apa dia duduk sini? Ah, tadi saya pergi masjid. Pintu pagar kunci tu saya berat berapa pun. Oh, macam tu. Ah, dan jom lah. Waktu sahur dah masuk ni. Degak sekali lah. Boleh lah, jom. Pakcik, semasa saya sampai tadi, kenapa pintu pagar masjid kunci? Sebab pihak masjid ingin mengelakkan kejadian seperti kecurian semua lah. Pakcik, ada keperikat tak? Ada. Nanti saya ambilkan. Ya, terima kasih. Nak cari keperikat? Terima kasih. Cik, okey ke cik? Tak. Jatuh tadi. Sebab cik. Cik, yeah. Ada kursi tak? Sebab kaki saya terselio. Oh, tak ada ni. Tak ada. Oh, tak ada, tak apa hanya. Saya solat duduk je lah. Okey lah. Okay. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Pada Jumaat Haji malam ini selepas solat maghrib akan diadakan kuliah yang bertajuk Tanda-tanda Hari Kiamat yang akan disampaikan oleh Ustaz Said. Jadi saya harapkan semua para jemaah boleh hadir dalam hari ini. Haji. Ya. Saya nak tanya tentang pengumuman tadi. Kenapa kuliah tidak dilakukan lepas Zuhur? Oh, bukan pihak masjid tak nak melakukan selepas Zuhur. Ini memandangkan waktu bekerja. Memang jemaah pun tak ramai lah. Oh, macam tu. Assalamualaikum, Encik. Salam. Saya ada jual minyak wangi. Nak beli tak? Boleh juga. Boleh saya bau? Ini ya, bau strawberry. Dan saya ada satu lagi. Oh, ada satu. Ini bau apple. Oh, pisau apple. Harga yang saya jual ni satu botol RM1. Kalau saya, kalau encik juga beli dua botol, saya bagi diskaun RM15. Boleh lah bagi dua botol. Saya bagi baru ya. Okay, ini yang baru. Saya bagi-bagi. Yang serbih saya sedekah. Tak boleh? Tak boleh. Terima kasih. Minta dulu. Pakcik, saya nak tanya. Selalu ke pinjam minyak wangi datang sini? Oh, selalu dua cuma je lah. Nah, lagi jarang lah penjual minyak wangi datang sini. Oh, tentu. Pakcik, terima kasih tau kerana beri penjelasan tentang soalan saya tadi. Sama-sama, semoga kita boleh jumpa lagi lah. Mana pula pakcik tadi? Sallallahu oh Muhammad, peace and blessings on you every day. Alayka sallallahu oh Muhammad, peace and blessings on you every day. Jadi apa boleh kau ada apa-apa, buat apa-apa untuk masjid ni, okey? Kau cuba buat teruskan insyaallah. Okey, helps me find my way back when I've gone to. Saya dah ni.
Kau tu bika, kau tu bika. Remember your mercy for all mankind.